Ini mesti kerja naga tiga. Siapa lagi tahu pasal ni? Olivia Sid. It's just a theory. Dia tak ada bukti yang naga tiga bunuh ayah you. Muna, sudahlah. Tak payahlah kau nak korek cerita yang lama ni. Bahaya tau. Olivia, pasal naga tiga, ayah I mati. Dia dibunuh because he was getting closer. Ya, dia ada datang ke I tapi dia tak pernah bawa apa-apa bukti pun. So don't you dare try to accuse me of burying anything. I datang nak bagi you nota I untuk kes naga tiga. Jadi, you rasa naga tiga bunuh mak ayah you and the police cover it up? I rasa naga tiga ada orang dalam dekat police force. Tapi itu cerita lama kan? You rasa naga tiga ni masih aktif ke? Mungkin sebab tu I nak siasat. I nak bersihkan nama ayah I. Lagipun I baru je jumpa partner ayah I. Dia cakap yang diorang tangkap salah orang. Ini semua kerja naga tiga. I know I sound crazy but Jangan cakap macam tu, Muna. Apa-apa yang I boleh tolong, I akan tolong. You know I'm always on your side, kan? Kasi I check breakfast jap. Muna. Hey, macam mana you tahu I kat sini? tak penting. Tengok ni. The body of a man was found in the Singapore River late afternoon yesterday. The police have identified the man as Wan Kasim Razak. Anyone with information may call the police hotline at 1-800-111-2011. Siapa lagi tu? Kasim Razak. Partner ayah I yang I ceritakan tadi. I rasa ni bahaya ni, Muna. Hamid, Kalau betul ni kerja naga tiga, then you in danger tau. Entah-entah diorang dah pasang orang ikut you ke apa, kita pun tak tahu. Muna, I think it's best kalau you stop ni semua. Hamid, dia bunuh mak ayah I. And semua orang ingat ni salah ayah I. I takkan stop sampai I bersihkan nama ayah I. I'm sorry. No, nothing to be sorry about. You tak buat salah apa-apa pun. Cuma I risaukan you. I tak nak apa-apa jadi kat you, Muna. Okay, so sekarang ni macam mana? You nak buat apa? I kena cari satu police officer. Nama dia ada dalam investigation report and dokumen Olivia. Nama dia Raymond Tan. I rasa saya boleh tolong you. Company I ada PI and he's on the retainer. Tapi make sure you jangan pergi siasat sorang-sorang lagi. Alright? Kasih saya jadi bodyguard you. I balik office dulu. Ya. Nanti text I. Alright. Muna. Ada apa-apa yang I patut tahu pasal you dengan Encik Hamid? Dia cari you. Dia nak tanya pasal IPO process tapi I handled it. So I let her walk him out. Now, pelik juga kes ni. How can a university student die of a heart attack? Because she had a heart condition. They were playing hide and seek dan salah seorang pelajar, Khadijah, sembunyi dalam freezer rosak. The facilitator, Nizam, yang jumpa dia tapi dia terlambat. Her heart had stopped and paramedics pronounced her DOA. Let me guess. Sekarang dia katakan dia salahkan dia. Right? The cause of death is sudden cardiac arrest precipitated by a congenital heart condition. So, ibu bapa Khadijah nak saman universiti sekali dengan Nizam. Kesian. Baru 24 tahun kan? 23. He was on scholarship tapi sekarang dah kena buang. Pre-trial conference starts next week. So the two of you ada lebih kurang 1 minggu. Get to work.
Nizam, can you walk us through what happened? Korang main game kan hari tu? Hide and seek was it? Saya tak buat salah. Tak buat apa-apa salah pun. Nizam, kita tak salahkan awak. Kita dekat sini nak tolong awak. Jadi awak kena bagi tahu apa yang terjadi hari tu. Masa tu, hari ketiga, orientation camp. Saya facilitator. Lepas tu kita orang masuk hutan main game. Ni hari, kita main hide and seek. Sekarang, seeker kena kira sampai 100. Lepas tu, korang pandai-pandai lah sembunyi. Okey? Belakang aku ni, ada benda special. Tukana Hall Tradition. Seeker akan kira dalam sini. Okey? So, ni hari, Seeker Khadijah. Mari sini, kamu Khadijah. Tak payah takut, kamu. Kira je. Macam mana freezer tu ada kat situ? Entah. Itu freezer dah kat situ dah lama. Zaman saya orientation, dah ada kat situ. Okay. Awak yang suruh Khadijah masuk dalam freezer tu? Okey? Nanti, bila game dah start, kau kira kat dalam, kira sampai 100. Boleh? Nak kena masuk dalam ni juga ke? Alah, tak ada apa-apa lah. Cuma bau je sikit. Ni kan aku cakap. Tukana Hall Tradition. Tak payah risau. Jom. Nampak? Nak keluar masuk pun senang. Jom, jom. Tukar orang boleh? Saya sorok orang lain yang kira. Kau nak join kita orang, tapi ni aktiviti kau tak nak buat. Kau baru first semester tau. Kau rasa next semester kita tak simpan kau ke? Kalau kau dah macam gini. Dah lah. Masuk. Come, game nak start ni. Come on, bagi semangat sikit. Seriously. Kalau tak participate, memang kena buang. Semua hall officers cakap tu. Alah, diorang tak payah cakap. Semua orang pun tahu. Ramai je seniors kena buang. Pasal tak cukup participation points. Dia tak cakap yang dia ada heart problem. Kalau saya tahu, saya tak akan bawa dia masuk hutan. Tak tahulah kalau ni boleh tolong ke tak. Tapi ini semua dokumen saya. Scholarship dah gone. Universiti pun saya boleh lupakan lah. Tapi, kalau boleh, saya tak nak habiskan duit pencen ayah. So, untuk kes Nizam ni, would vicarious liability apply? It's shaky. 20 tahun lepas, VL cuma untuk employers and employees. And nowadays, the scope is expanding, tapi saya rasa kita masih tak boleh gunakan. Sebab kes ni is between a university and a student. Okay, so kita fokus on negligence. Can we use doctrine of agency? We have to. In order to push the proportion of liability dari Nizam ke university. Jadi kita kena buktikan yang satu, Nizam cuma buat apa yang universiti pernah buat sebelum ni. 2, universiti yang patut bertanggungjawab atas Khadijah. 3, kalau dia orang jaga Khadijah, she would still be alive today. Okay. Go through the documents yang Nizam bagi. Mana tahu ada benda yang kita boleh gunakan dalam situ. Cari pakar yang boleh testify atas penyakit Khadijah. Biar I handle the interlocutory application for the university documents. Fadli, thank you selamatkan I masa Olivia tanya pasal Hamid tadi. No problem. I did it for me. Kalau dia pecat you, siapa nak buat semua kerja ni? You tak bagi tahu Hamid pasal superpower you? Tak. I tak nak dia ingat yang I ni tak betul. Smart. Nizam ada hantar email dekat hall officers dia. Dia ada bagi tahu apa aktiviti yang dia dah plan and dekat mana dia nak buat. Hall officers pun tak ada masalah dengan apa yang Nizam suggest. Bagus. Kita boleh argue yang university boleh put a stop to any activities they didn't approve of. Ni, I ada buat research pasal penyakit Khadijah. Penyakit Wolff Parkinson White. Memang common actually. It occurs when the heart has extra electrical pathways yang buat jantung degup laju. Ada yang teruk, ada yang tak. Tapi saya rasa untuk kes Khadijah ni memang serius. Mungkin sebab tu CCA dia masa JC was chess, astronomy. Sedentary activities. Dia tak patut pergi orientation camp tu. Kalau dia tak bagi tahu Nizam atau universiti pasal penyakit dia, that's also contributory negligence. Saya tak boleh bayangkan apa yang mak ayah Khadijah rasakan kalau diorang dapat tahu yang kematian anak diorang tu mungkin salah anak diorang sendiri.
I dah submit the interlocutory application for the university's documents. Kita kena tengok Khadijah's camp application, health declaration dia and the consequences for non-participation. Kau siapa? Kau dah dapat apa yang aku nak? Ada. Nama dia Jason Tan. Dah 10 tahun dia tukar nama. Apa lagi yang kau tahu pasal dia? Semua aku ada. Bank account, kerja mana, tinggal mana, segalanya. Head of Security kat Azhan Private Limited. Aku dengar dia dah lama kerja situ. Sejak dia berhenti daripada polis tahun 2004. Macam mana pula dengan Naga Tiga? Ada apa-apa yang kau jumpa? Asal kau nak tahu sebut je nama, orang dah takut. Kau jangan banyak tanya. Apa yang kau jumpa? Geng Naga Tiga. Sejak 70-an hingga 90-an. Semua benda dia orang buat. Extortion, kontraband, jual drug. Diorang ni masih aktif ke? Kat sini dah tak aktif. Mungkin dah keluar negeri. Tapi kalau tak salah aku, polis dah tangkap kepala Naga Tiga tahun 2002 kan? Itulah. Aku dengar yang diorang katanya dah tangkap salah orang. Kau rasa kau boleh dapat information pasal lo? Aku boleh try. Tapi kau kena bayar aku triple. Kau tahu kan, bahaya. Apa-apa boleh jadi. Malam ni aku transfer duit kau. So, I akan cakap dengan dua camp facilitators, so you boleh cakap dengan the year 2 and year 3 students yang kena rejected bila dia orang try to reapply to stay in hall. Okay. Got it. You tak pernah masuk you ke? Tak. Lepas poli, I kena kerja untuk bayar sewa. So, Well, it's not too late. You pun tak ada tanggungjawab kan? Belum kahwin lagi, Mr. Obsbox boleh sponsor. It's perfect. ada seorang pelajar, dia join orientation camp tapi dia tak join hall activities. Second year tak dapat bilik. Seorang lagi, dia join hall activities tapi tak join CCA, tak join orientation camp. Same thing, second year tak dapat bilik. Nak dapat bilik pun susah. Ada satu orang ni, dia dapat bilik in her second year. Semua dia buat. Join CCA, join camp, hall activities. GPA dia? 2.5. Betul lah apa yang Nizam cakap kat Khadijah. Kalau dia tak participate, dia takkan dapat bilik. But this is good for us though. Facilitators lain cakap apa? Susah nak dapat meeting dengan student affairs officers. Diorang memang tak involved dalam the planning of camp activities. Tak kasih feedback pun. Sounds like a recipe for disaster. Itulah. My camp, on the other hand, was amazing, by the way. Thanks for asking. We had these catered... Sekejap. Olivia, I nak tanya you sikit pasal gambar ni kalau you ada masa. I dah lupa pasal gambar ni. Your father gave it to me. Oh. You kenal siapa-siapa dalam gambar tu?
Yang ini tak. Tapi yang ini nama dia Zaini. Dia abang Adam Rashidi. I rasa dia ada bisnes sendiri, something like that. Excuse me. Hi. Saya Hamid Azhar. Saya datang nak jumpa dengan Jason Tan. Azhar Amin? Ya. Jason, ada apa tarik saya? Saya nak tanya awak pasal satu kes ni. Awak pernah siasat kes ni bila awak polis dulu. Awak ingat tak kes murder-suicide pada tahun 2003? It was a married couple, Inspektor Johan Zulkifli sama isteri dia. Married couple. Saya tak ingat. Takkan tak ingat. It was a big case. Macam mana awak tahu it was a murder-suicide? Bukti apa yang awak jumpa pada masa tu? Kesnya sudah lama. Saya tak ingat. Awak nak jawab soalan saya atau awak nak kena buang kerja? Awak pilih. I think you got the wrong person. Saya tak salah orang, Jason. Saya nak tahu kenapa awak... If you want to know anything, ask your father. Kenapa tanya pasal dia? Dia kenal ke? Ahmed. Ada lebih 2,000 orang kecil bawah ayah. Macam mana ayah nak kenal semua? Be specific, please. Dulu dia polis ya. Tahun 2004 dia kerja dengan Azhan. Memang dulu ayah ada panggil bekas polis kerja dengan ayah. Sebab banyak kes pecah masuk. Lepas tu panggil orang kerja. Silap-silap antara orang tu barangkali. Jadi ayah tak tahulah kes apa yang dia handle. Cara si Jason tu cakap bunyi macam ayah tahu je. Macam ayah cakap tadi, ayah cuma panggil bekas polis tu bekerja dengan ayah aja. Lama sangat dah tak ingat. Ni dah makan dah? Makan dengan ayah sekali, jom. Tak apalah ayah. Hamid nak pergi jumpa Munah. Kisah dengan Munah. Baiklah. Jangan lupa meeting besok. You jumpa I Orimentan? Ya. Tapi dia macam tak ingat apa-apa. Macam weird gitu. Boleh I berbual dengan dia? Ya, tapi you mesti sibuk kan? Mungkin lepas you habis kes you. Thanks. I really appreciate it. I appreciate you, Munah. Sebab sejak I ada you, everything is going right. Dengan IPO, dengan ayah I, semua ni sebab I ada you. Thank you so much. Tapi yang ini nama dia Zaini. Dia abang Adam Rashidi. I rasa dia ada bisnes sendiri, something like that. Macam mana kita nak tunjuk yang Nizam was acting as an agent of the university? Kita ada affidavits daripada facilitators yang lain. Kita pun ada bukti, or more like a pattern actually, yang hall officers memang tak masuk campur langsung dengan orientation camp. Right. Jadi, diorang biar senior students jaga students baru. Duty of care? Kita ada legal precedents yang menunjukkan universiti memang bertanggungjawab atas setiap pelajar, and also schools code of conduct. Bagus. Apa lagi kita ada? Kita ada email yang Nizam hantar dekat hall officers. Dia bagi tahu games apa yang dia nak and dekat mana, tapi dia tak balas email dia. Right. So that's a lack of correspondence. Okay. Panggil Olivia.
I nak bagi tahu dia pasal semua ni. The lack of correspondence immediately You ada showed. masalah. The university has filed an interlocutory application. Ini affidavit yang mereka bagi. Teks dari Nizam. On the basis of student A's allegations that the defendant engaged in demeaning and belittling speech regarding the freshmen and stated that they would experience the real customs of Tukana Hall. Seriously? Diorang tuduh Nizam bully budak-budak baru. You kena lawan affidavit ni. Kalau tidak, Nizam might face criminal charges as well. Saya tak pernah bully budak-budak baru. Saya tak pernah bully sesiapa pun. Nizam, diorang nak tengok semua correspondence awak. Kalau diorang jumpa apa-apa that indicates bullying or hazing, diorang akan tunjuk kat public prosecutor. So you might be facing criminal charges. Nizam, siapa budak ni? Kenapa dia cakap macam ni pasal awak? Facilitators. Kita orang ada group chat. So dalam group chat tu, korang ada cakap apa-apa pasal budak-budak baru? Saya cuma cakap diorang manja, sheltered, bodoh. Ada awak cakap yang awak nak diorang experience the real customs of Tukana Hall. Ya, tapi saya bukan nak bully diorang. Saya cuma nak tunjuk diorang apa yang kita buat kat sini. Apa yang korang buat? Alah, macam biasalah. Party, main prank. Benda-benda gitu je. Nothing too wild. Saya cuma nak have fun dengan diorang. Tak sangka boleh sampai gini. Sonia and Nabila, korang dalam group Nizam masa orientation camp kan? Dia suka tak jadi facilitator? Atau macam kena paksa? Dia okey je. Jokes dia boleh tahan lame. Cara dia nak blend in pun cringe juga. Tapi okey je. Dia ada bully sesiapa tak masa orientation tu? I don't think so. Semua aktiviti yang dia plan, lame. Macam dia juga. Like who plays hide and seek? Kan? Okay, great. Awak boleh sign affidavit ni dulu. Sonia, you okay? Ya. Ada apa-apa awak nak tambah? Mungkin awak nak ceritakan pasal apa yang terjadi dekat Khadijah? Kan kita orang dah cakap. Kita orang main hide and seek. Khadijah yang masuk dalam freezer tu. Lepas tu, entahlah. Dia panik agaknya. Tapi memang kesian lah apa yang terjadi kepada dia. Tapi, tak ada siapa pun paksa dia. Korang rapat dengan Khadijah? Kita kenal dia macam tu je. Sorry lah. Tapi filing subsidiary companies ni macam bersepah. I can't see where the revenue is heading. Hamid masih baru lagi dalam bisnes ni. Tak semua company maju dengan serentak. Kadang-kadang kita kena pump sikit duit balik to keep them afloat. Okey, kalau macam tu kita tutup je lah mana-mana company yang rugi sebelum kita list for the IPO. Apa Hamid nak buat ni? Itu kan Amin subsidiary. Ayah takkan tutup mana-mana company. Biar ayah bersihkan sendiri semua tu. Yeah, but we are a team, ya. Ini bukan company ayah seorang je. Ini semua company kita. So just let me decide apa nak buat since I will be the CEO. Sebab itulah. Ayah rasa Hamid tak ready untuk jadi CEO. Tak ready. Hamid kerja keras ya. Hamid kerja keras untuk Ops Box sampai Hamid berjaya. Hamid successful sampai ayah sendiri yang nak take over. Hamid tak layak ke jadi CEO? Sampai bila, Hamid, kita nak bertekak, bergaduh dengan benda macam ni? Sampai bila? Sampai bila ayah nak macam ni. Semua nak kena dengar cakap ayah. Ni semua signed affidavits daripada students dalam grup Nizam. Tak ada orang pun cakap pasal bullying or hazing. Sayang you tak pakai superpower you untuk kes ni kan? Fine by me.
Dan macam mana dengan investigation lagi satu? Olivia kenal tak lelaki dalam gambar tu? Zaini Rashidi. Abang Adam Rashidi. I dah cari dia dekat company portal registration, so tunggu masa je lah. I dapat address office dia. That's if he's still alive. Sekarang ni Kasim dah tak ada. I tak tahu nak tanya siapa lagi pasal semua ni. Nak tanya Olivia. Ya. Semua orang yang terlibat dalam kes ni dah tak ada. Mak ayah you, atuk you, sekarang Kasim pun tak ada. Actually, I know someone. Pak Long, bukalah pintu ni. Muna tahu Pak Long ada kat rumah. Okey, tak apa. Pak Long tak nak buka pintu ni, tak apa. Tapi Muna ada benda nak bagi tahu Pak Long. Muna rasa Muna tahu siapa yang bunuh mak dengan ayah. Pak Long pernah dengar pasal naga tiga? Masuk. Maksud Muna, sebelum ayah Muna meninggal, dia masih siasat kes naga tiga. Kau dah tangkap? Ayah ingat dia tangkap salah orang. Sebab tu dia siasat lagi. Muna rasa ayah kena bunuh pasal ni. Macam tak masuk akal pula. Muna tahu, Muna faham. Benda ni macam memang susah nak percaya. Ni, ayah ada hantar gambar ni kat DPP. Pak Long kenal? Tak? Tak tahu siapa dia ni. Tapi tangan yang ada tanda tu, Pak Long pernah nampak. Hari yang ayah Muna dengan Mak Muna meninggal, Pak Long baru saja lepas bergaduh dengan ayah Muna. Kau jangan nak setiap tolong aku lah. Aku tak pernah minta orang tolong tau. Kau dengar sini. Aku datang balik. Kau tunggu. Siap kau. Ish! Waktu Pak Long nak balik, Pak Long serempak dengan dia. Buta apa? Sorry. Kenapa Pak Long tak pernah bagi tahu Muna pasal ni? Tak sangka pula dia kena mengena. Pak Long ingat tak muka dia macam mana? Mungkin sangkaan ayah betul. Dia naga tiga, bukan Zaini. Dulu kalau orang sebut nama naga tiga, orang takut. Pak Long tak heran kalau orang masih ada. Takkan tiba-tiba hilang aja kan? Muna kena jaga-jaga. Hati-hati tau. Pak Long risaukan Muna. Kopi. You dah okey ke dengan Pak Long you? Getting there, I guess. Dia ada bagi tahu I benda yang mungkin dapat tolong kita dengan kes naga tiga. Jap. Ni. Ayah I ada bagi Olivia gambar ni. Salah satu bukti yang dia ada dalam kes naga tiga. Pak Long I cakap dia ada nampak lelaki yang ada tanda ni dekat tangan dia. Dekat luar rumah mak ayah I, hari yang mak ayah I kena bunuh. So I rasa dia yang bunuh mak ayah I. I just need to figure out who he is. Hamid, you okay? I macam rasa pening ah. I nak kena balik. I rest. You nak I teman you pergi doktor ke? Tak apa. I masih boleh drive. I text you bila I sampai rumah.
ampun. Encik Ahmad, we are very sorry about Khadijah. Tapi klien kita memang tak ada kena-mengena dengan kematian dia. Klien kita sama macam anak encik. A victim of the university's negligence. Nizam dah bagi tahu dia orang pasal game hide and seek tu. He even shared the location. Tapi, dia tak cakap Khadijah kena kira dalam freezer tu. Your client mesti bertanggungjawab. He took the unnecessary risk. Ni, semua testimoni dari students yang pernah join orientation camp dan masuk dalam freezer tu. Dah bertahun diorang buat benda macam ni. Nizam cuma ikut tradition je. Tapi betul lah apa yang encik cakap tadi. Kalau universiti lebih aktif, lebih bertanggungjawab, semua ni takkan jadi. Nizam and the rest barely had any guidance from the hall officers. So sekarang ni, saya ada cadangan untuk semua pihak. Kalau encik tarik balik kes ni, kita akan tolong encik in your claim against the university. No. Not gonna happen. Your client patut jaga Khadijah. Itu tanggungjawab dia. Itu tanggungjawab universiti. Kalau dia orang tak nak bertanggungjawab, our students are not in a safe environment then are they? Ni semua salah universiti. Boleh tak kita rehat sekejap? Encik Ahmad, itu handphone Khadijah ke? Boleh saya tengok? Oi! Tolong! Tolong! Tolong. Aku tak boleh bernafas ni. Tolonglah. Buka! So, you nampak apa? Lepas Khadijah masuk dalam freezer tu, dia tak boleh buka pintu freezer tu. Asal tak boleh buka? The freezer was abandoned. It shouldn't have been airtight. I rasa ada orang tahan pintu freezer tu. I rasa Khadijah mati bukan sebab negligence. Ada orang nak bunuh dia. Naga tiga sekarang dah macam mafia. Yang ini, orang kanan dia. Ada apa-apa hal nak berbual dengan bos, go through dia je. Hanya dia yang boleh berbual dengan bos. I tak faham. Nizam ada dekat situ. Takkan dia tak nampak apa-apa? Entah-entah dia duduk atas freezer tu. Tapi kalau macam tu, nasib baik tak ada orang nampak. Or else he'll be facing criminal charges. So apa? Khadijah kena bunuh and kita tak boleh nak buat apa-apa? Legally speaking, kita tak boleh buat apa-apa. Once kita dapat tahu apa yang jadi kat Khadijah, we need to be very careful. We could either be helping Nizam or implicating him. Kalau dia yang bunuh Khadijah, then he should be implicated. Yeah. Who needs legal ethics, right? Look, all I'm saying is we need to be very careful with how we approach this. Kita kena jumpa Nizam lagi. Tengok kalau dia ada motif untuk bunuh Khadijah. Kalau dia ada, only then we implicate him. Fair? Okay, I text dia. Hello, Hamid. You okay? You feeling better? I baru nampak text you. Ya, I okay. Ni, I nak tanya you. You ingat tak? Mak ayah you meninggal tahun 2003 bulan Mei kan? You ingat date dia? Ya, 27 hari bulan Mei. I tahu it's your birthday. I hope it doesn't make this awkward. No, tak awkward. Ni, I call balik. I ada hal sikit lah. Okay. Suruh teks Nizam, you panggil Mr. Office Box. Yeah, texting. Hey, Godfrey. It's me, Hamid. I hire you for my girlfriend's birthday party. Ah, Hamid, of course. What can I do for you? There's a problem with my performance? No. That was great. Actually, I wanted to ask you about my birthday party. 20 years ago,
You said you remembered it, right? Ah, yes, of course. Your parents are very kind to me. And that trick your father pulled. Yeah. You made him disappear. Say goodbye to Mr. Aza, because you might not see him for some time. Mr. Ko Bantam! What? Mr. Aza is gone! Far away, or is he? Mr. Aza, I think we didn't try hard enough. Shall we make you disappear even further this time? And this time, ladies and gentlemen, Mr. Aza is going to disappear so far, you might not see him for a long time. Step in, Mr. Aza. Mr. Ko Bantam! What? Mr. Aza is gone. He's not up there, he's not down here, but he still is somewhere in the house. Now, first one of you to go find him gets a prize. Go! Go, go, go! Okay. Go! It was your father's idea, I must say. It was one for the books. Now, this might sound strange, but I need to know if my dad was still in the house when the game was going on. Well, that was over 20 years ago. I remember the trick and how we did it, but... Can you please try to remember? Did he leave the house at all that day? Hi, Godfrey. Why are you out here? Mr. Aza, I was just out for some fresh air. Is everything all right? Oh, I went to see my business associate and I spilled a drink on my shirt. I can't get the stain out. Are the kids enjoying the tricks? Yes, the tricks are great. Good. Thank you for being such a great sport. I'll give you a little something extra. So you came back at night? Well, the game lasted over 3 hours. I would have taken a break too. Nizam cakap dia akan datang besok pagi. Okay, thanks. Kalau tak ada apa-apa, I jalan dulu. Ada dinner date dengan Mr. Abbas Box ke? Nope. I baru dapat address Zaini Rashidi. Jadi, date tu kat office Zaini Rashidi? I'll be fine. I'm okay. No, you're not going alone. Come. Alamat ni betul? Betul lah ni. 377 Jalan Kacang. Takkan ni office dia? Okay, this is a terrible idea. Let's go. Tapi kita baru je sampai. Fine. Tapi the moment ada benda yang tak kena, we are leaving, okay? Hello? Anyone here? Una. Ayah! Ayah! Apa bising-bising ni, Amin? Mana adab kau? Jerit-jerit datang rumah orang. Ambil ada benda nak berbuang ayah.
Munah. Apa dia? Tengok ni. CRP ada tulis company ni aktif ke tak? Aktif sejak tahun 1983. Tapi tempat ni, It's a front. Something else is going on. Kita kena cari company mana yang ada logo tu. Apa yang urgent sangat nak berbual ni? Jangan buang masa aku. Make sure benda ni penting. Hamid tak nak percaya tu semua, ya. Tak percaya apa? Birthday Hamid. Apa lagi yang jadi hari tu? Ada benda lain yang jadi kan? Dah tentu birthday Hamid. Untuk Hamid lah. Dah lama Hamid tak nampak sampai Hamid lupa. Jadi betul lah. Ayah naga tiga. Kau jangan sangka yang bukan-bukan. Biar terangkan apa yang terjadi. Bos, Nanti dulu. hal ini tak boleh tunggu lagi, bos. Nanti dulu! Thank you.